哎呦，好这里呀！欢迎欢迎欢迎欢迎！来这一票！哈哈哈哈哈！大炮电扇电大炮！Pada ketua umum depan ni. Ketua umum depan. Makan bonus ke cikgu terlibat? Cikgu terlibat makan bonus. Ah, akan dapat makan lebih. Tidak tolong ni. Pelibatan ibu tak ada. Kena makan lebih cikgu Jai. Cikgu Jai boleh? Usaha-usaha anak boleh kau? Kena lompat ibu ambil. Haa, siap lama-lama. Cepat-cepat saya masuk, Ustaz. Okay. Kita nak minta ketua rumah dia.